Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, alhamdulillah sekali lagi kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna duha duhaka wa inna jamila jamiluka wa in kana rizqan fis sama' fastakhrij lana wa in kana rizqan fil ardi fastakhrij lana. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسمائنا، اللهم عافنا في أبصارنا وطهر قلوبنا. Alhamdulillah sahabat-sahabatku khazanah Islam. Sekali lagi kita bertemu pada episod yang 62 ini. Kali ini kita akan ambil tentang manfaat buah-buahan untuk kehidupan manusia. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ar-Rahman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan. Yang bermaksud, dan dirikanlah timbangan dengan adil dan janganlah kamu merugikan pada timbangan. Maksudnya, hendaklah kita berlaku adil dalam apapun kehidupan kita. Lebih-lebih lagi terhadap kesihatan tubuh badan kita, semuanya mempunyai hak. Dan firman Allah Subhanahu wa taala lagi, wal arda wada'aha lil anam, dan bumi ini Allah letakkan, Allah bentangkan untuk kehidupan manusia, agar manusia berjalan di atas muka bumi dan mencari berbagai-bagai macam manfaat, dan begitu juga membuat kajian. Seterusnya Allah menjelaskan bahawa bumi ini telah Allah ciptakan yang mempunyai 11 elemen agar sentiasa subur dan menyegarkan semua tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, sayur-sayuran dan biji-bijian yang ada di atas muka bumi. Namun bumi ini telah dirosakkan oleh manusia dengan chemical fertilizer ataupun baja chemical, sehingga mati segala ulat-ulat yang selama ini menjaga tanaman kita tanpa kita sedari. Dan begitu juga apa yang dikatakan menurut kajian Dr. Jamil Al-Qudsi, bahawa ulat-ulat itu selama ini telah menjadikan tumbuh-tumbuhan ini sebagai sumber makanan mereka, dan dalam masa yang sama mereka dapat mencipta 11 elemen yang wujud pada bumi Allah, dan inilah yang dikatakan bumi telah diletakkan keseimbangan. Wal arda wada'aha lil anam, dan begitu juga agar bumi ini sentiasa balance dan segar dan subur tadi. Dan perkara ini sebenarnya memantapkan lagi tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, segala herba-herba kita. Namun apabila mereka menggunakan pesticide ataupun baja chemical, ia mematikan 11 elemen yang wujud di atas muka bumi. Seterusnya, Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi dalam surah Ar-Rahman, fiha fakihatun, dan padanya ada buah-buahan beraneka macam. Nah, sahabat-sahabatku khazanah Islam, apakah khasiat buah-buahan untuk manusia? Semua buah-buahan yang diciptakan oleh Allah mempunyai 1000 manfaat dan khasiat bermacam-macam. Sebagaimana firman Allah di dalam surah Abasa, fa'ambatna fiha habbau wa inaban wa khadba wa zaituna wa nakhla. Dan kami tumbuhkan di atas muka bumi dan disuburkan, dan kami keluarkan berbagai macam buah-buahan, termasuklah anggur, kurma, buah zaitun dan sebagainya. Manfaat buah-buahan dan sayur-sayuran untuk kesihatan tubuh badan manusia. Tubuh kita memerlukan kadar kandungan air dalam jumlah yang banyak. Kalau tidak, kita akan mengalami kekeringan. Tak heran jika kita harus kerap menggunakan air untuk mencegah tubuh daripada dehidrasi ataupun kekeringan.
Selain itu, tubuh kita yang terdiri daripada sejumlah air, hampir 75% dalam tubuh badan kita adalah air yang harus diimbangi dengan nutrisi lain berupa vitamin dan mineral yang memiliki tugas dalam meregenerasikan sel-sel tubuh agar tubuh selalu sihat dan fit. Maknanya banyak beribu-ribu jutaan sel yang mati setiap hari, maka ia memerlukan regenerasi sel-sel baru. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, manfaat buah-buahan dan sayur-sayuran untuk kesihatan kita. Bahkan beberapa kandungan di dalam buah-buahan dan sayur-sayuran mampu mencegah terjadinya pertumbuhan sel kanser ataupun bara. Seperti antioksidan yang boleh mengikat radikal bebas yang merosakkan tubuh badan kita. Percayalah, untuk kebaikan anda sendiri, amalkanlah dan budayakanlah makan banyak buah-buahan dan sayur-sayuran untuk sistem imun, daya tahan tubuh badan kita untuk mengelakkan daripada berbagai macam penyakit. Lebih-lebih lagi ketika penularan berbagai-bagai macam virus dan varian. Pertama, buah-buahan dan sayur-sayuran mampu menurunkan tekanan darah. Mengikut beberapa kajian, manfaat buah-buahan dan sayur-sayuran bagi kesihatan manusia di antaranya buah-buahan dan sayur-sayuran memiliki kandungan yang mampu menurunkan tekanan darah ataupun blood pressure kita. Apabila anda memiliki riwayat tekanan darah tinggi ataupun hypertension, anda boleh memakan buah-buahan dan sayur-sayuran seperti buah-buahan pisang, kentang, buah avocado, buah belimbing wuluh, belimbing bintang, sayur-sayuran yang mengandungi kandungan potasium dan vitamin C yang cukup tinggi. Yang kedua, menurunkan kadar kolesterol. Kadar kolesterol yang tinggi akan memiliki kesan pada kesihatan tubuh badan kita seperti risiko terkena penyakit jantung wa'iyazbillah min zalik. Kadar kolesterol ini masih boleh diturunkan jika anda rajin memakan buah-buahan, sayur-sayuran. Jenis buah-buahan dan sayur-sayuran ini, ketahuilah sahabat-sahabatku, jika anda membudayakan memakan buah-buahan seperti buah pek, apple, orange, belimbing, betik, pisang dan juga sayur bayam sampailah kepada buah sayur labu. Seterusnya, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman lagi, fiha fakihatun. Di atas muka bumi ini berbagai-bagai macam buah-buahan yang dapat mencegah tekanan darah kita. Tekanan darah tinggi, buah-buahan juga memiliki antioksidan yang dapat menjaga kekebalan tubuh kita. Ketahuilah, buah-buahan kaya dengan vitamin, mineral dan zat penting yang lainnya sehingga dapat menjaga kesegaran tubuh badan kita. Alhamdulillah. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, ketahuilah, buah-buahan untuk kesihatan dan menghilangkan penyakit tentunya sangat beragam. Manfaat buah-buahan dapat menghindar daripada berbagai penyakit. Insya-Allah, berbagai artikel kajian secara saintifik telah dibahaskan yang mana telah dapat membuktikan berbagai ragam tergantung dari buah-buahan, jenis-jenis dan warna-warna buah-buahan tersebut. Sebenarnya kalau kita nak hitung daripada alfabet hijaiyah daripada A sampai Z, A katakan apple, dan begitu juga sampailah B, buah belimbing ataupun belimbing besi, belimbing wuluh, sehinggalah sampai kepada Z, yakni berbagai-bagai macam buah-buahan. Yang ketiga, sistem kekebalan tubuh yang meningkat. Manfaat buah-buahan, ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, buah-buahan dan sayur-sayuran lain adalah mampu meningkatkan sistem kekebalan ataupun imun sistem tubuh badan kita. Hal tersebut kerana buah-buahan dan sayur-sayuran
memiliki kandungan vitamin C yang cukup tinggi yang sangat diperlukan oleh manusia, lebih-lebih lagi ketika musim penularan COVID-19 dan berbagai-bagai macam varian. Kandungan vitamin C ini yang akan menjaga tubuh tetap sihat dan fit serta tidak mudah jatuh sakit. Yang keempat, gigi dan tulang lebih sihat dan kuat sekiranya kita membudayakan makan banyak buah-buahan dan sayur-sayuran yang memiliki kandungan vitamin dan mineral yang mampu menjaga gigi tulang kita. Anda boleh memakan buah-buahan, sayur-sayuran yang mengandungi kandungan kalsium yang tinggi seperti sayur bayam, sayur labu air, bahkan sayur-sayur dengan jenis lobak putih dan lobak merah. Satu lagi, Masya Allah, yang Allah tumbuhkan di atas muka bumi yang dikatakan idabang wa qadbang wa zaituna, yakni buah-buah anggur yang sangat berkhasiat menurut kajian saya adalah buah anggur hitam. Antara manfaatnya ialah dikatakan delay aging and enhance physical fitness. Ia akan melambatkan penuaan dan meningkatkan kesihatan tubuh badan kita. Many nutritionists believe that regular consumption of black grapes is an effective way to delay aging and enhance physical fitness. Banyak pakar-pakar nutrisi percaya apabila kita mengamalkan makan anggur hitam, ia sangat berkesan untuk melambatkan penuaan dan meningkatkan kesihatan fizikal kita. Fresh black grapes are the fruit with the most anthocyanins. The anthocyanins of black grapes are widely found in grape skins and grape seeds. Anggur hitam ataupun buah anggur hitam ini mempunyai anthocyanin yang cukup tinggi. Anthocyanin yang terdapat pada anggur hitam begitu luas terdapat pada kulit anggur dan biji anggur. Maka itu apabila kita makan buah anggur, janganlah buang kulitnya dan kalau boleh dapat gigit dengan isi-isinya, dengan bijinya. The content of anthocyanins in grape skins is about 0.5%. And the content of anthocyanins in grape seeds is about 1%. Jadi anthocyanin yang terdapat pada kulit anggur hitam hampir kurang 0.5%. Namun anthocyanin yang terdapat pada biji anggur hitam hampir 1.5%. Seterusnya, dikatakan menurut kajian ini, fresh black grapes are the fruit with most anthocyanin. The skin and seed of grapes are the most nutritious parts of the grape. Bahawa kulit dan biji-biji anggur adalah kandungan nutrisi yang begitu tinggi pada anggur hitam. Anthocyanin of the fresh grapes, black grapes, is a natural antioxidant. Its antioxidant capacity is 50 times that of vitamin E and 20 times that of vitamin C. Ketahuilah bahawa anthocyanin, chemical anthocyanin ini yang terdapat pada anggur hitam yang mengandungi antioksidan yang tabii dan antioksidan, kadar antioksidan sebenarnya terdapat 50 kali ganda terhadap vitamin E dan 20 kali berganda terhadap vitamin C. Masya Allah. Maka itu amalkanlah, banyakkan makan anggur hitam. Anthocyanins can remove harmful free radicals in the body, protect cells, increase skin elasticity and toughness, reduce wrinkle and delay body's aging process. Masya Allah. Chemical anthocyanin yang terdapat pada anggur hitam ini dapat menghapuskan radikal bebas di dalam tubuh badan kita dan melindungi sel-sel dan meningkatkan keanjalan kulit
kita dan kekerasan dan mengurangkan kekedutan dan melambatkan proses penuaan dalam tubuh badan kita. Masya Allah. Dengan mengamalkan memakan buah-buahan, maka kita akan mendapatkan gizi, menjaga kesihatan kita. Buah-buahan juga dapat meningkatkan energi keperluan vitamin harian kita dalam tubuh badan kita, dan berikutnya ada beberapa manfaat buah-buahan. Marilah sama-sama kita menghayatinya. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, ketahuilah, buah-buahan merupakan salah satu sumber air untuk tubuh keperluan gizi yang dapat meningkatkan metabolisme tubuh badan kita ataupun sistem. Sumber antioksidan buah-buahan merupakan salah satu sumber antioksidan alami secara natural terbesar yang mana Allah karuniakan di atas muka bumi untuk mencegah berbagai macam penyakit tertentu. Buah-buahan merupakan salah satu cara untuk bantu menghindarkan kita agar tidak terserang penyakit berbahaya ataupun berbagai-bagai macam penyakit, lebih-lebih lagi ketika musim penularan COVID-19 dan varian-varian lain. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, manfaat buah-buahan ada 7 macam. Makan buah-buahan secara rutin dapat mencegah penyakit jantung, insya-Allah. Makan buah-buahan secara rutin dapat mencegah serangan kerosakan hati dan strok, serangan jantung. Membudayakan memakan buah-buahan berbagai jenis dan warna dapat mencegah penyakit bara, insya-Allah. Yang keempat, buah-buahan dapat juga dijadikan sebagai diet alami dan mencegah kolesterol tinggi. Begitu juga buah-buahan dapat mencegah tekanan darah dan berbagai-bagai lagi. Buah-buahan juga memiliki antioksidan yang dapat menjaga kekebalan ataupun imun sistem tubuh badan kita. Yang ketujuh, buah-buahan kaya akan vitamin, mineral dan zat penting lainnya sehingga dapat menjaga kesihatan tubuh badan kita. Satu lagi manfaat buah-buahan adalah buah belimbing bintang untuk kesihatan. Dikatakan star fruit atau biasa disebut dengan belimbing bintang merupakan salah satu buah tropika yang memiliki cita rasa yang manis dan segar. Kandungan air di dalam buah belimbing mampu melepaskan dahaga saat panas sinaran matahari. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, buah belimbing tidak hanya memiliki rasa yang enak, akan tetapi buah belimbing memiliki manfaat yang begitu kaya. Menurut kajian dan secara saintifik, manfaat buah belimbing tidak hanya untuk kesihatan, namun juga boleh mengambil khasiatnya untuk kecantikan kulit anda. Bukan hanya buah belimbing sahaja yang manis, kamu boleh menjadi manis kerana makan buah belimbing bintang, insya-Allah. Nah, masya-Allah, inilah belimbing buah tropikal kaya dengan berbagai macam manfaat. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, di dalam buah belimbing terkandung banyak vitamin yang diperlukan oleh tubuh badan kita. Di antaranya adalah vitamin C, vitamin E dan vitamin B6 yang sangat diperlukan. Tidak hanya itu sahaja, dalam buah belimbing terdapat kandungan karbohidrat, protein, kalsium, zat besi dan potasium sehingga serat fiber yang begitu tinggi. Sahabatku khazanah Islam, tidak heran jika manfaat buah belimbing manis ini boleh anda rasakan dengan rutin mengamalkannya. Buah-buahan belimbing tidak hanya boleh membuat tubuh anda menjadi lebih sihat dan fit, bahkan ini adalah di antara rujukan yang boleh kita cari, manfaatbuah-buahan.com. Yang ketiga, mampu menurunkan berat badan. Bagi anda yang sedang mengalami permasalahan berat badan, insya-Allah buah-buahan dapat membantu. Buah belimbing dapat membantu dalam menu diet harian anda. Bagi anda yang sedang mengalami permasalahan
dengan berat badan ataupun obesity, bolehlah mengamalkan makan buah-buahan belimbing dalam menu harian anda. Ingat bahawa buah-buahan haruslah dimakan 20 minit sebelum memakan makanan yang berat seperti protein, daging-daging merah dan sebagainya. Maka dinasihatkan mengikut peraturan yang dijelaskan dalam Al-Quran. Banyak, setiap kali disebut ayat berulang-ulang, Allah menyebut buah-buahan dahulu, barulah makanan-makanan protein yang berat. Yang keempat, melancarkan pencernaan ataupun digestion. Kandungan serat di dalam buah belimbing yang cukup tinggi boleh melancarkan pencernaan anda. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang mengalami suskar untuk buang air besar, bolehlah memasukkan buah belimbing di dalam menu harian anda agar melazimkan makan buah belimbing sebelum memakan makanan yang berat. Selain untuk kesihatan, buah belimbing juga bermanfaat untuk kecantikan kulit anda, lebih-lebih lagi di kalangan kaum wanita. Kerana kandungan vitamin mineral yang cukup banyak memenuhi asupan nutrisi dalam tubuh anda sehari-harian. Buah belimbing untuk kesihatan memiliki banyak manfaat yang begitu banyak jika diamalkan mengikut nasihat pakar-pakar nutrisi dan dietis. Selain daripada buah belimbing bintang, ada satu lagi belimbing yang sangat bermanfaat yang dinamakan belimbing wuluh. Belimbing wuluh ini ataupun dalam istilah botanik dikatakan avohayo, ataupun buah asli Indonesia, Malaysia yang terdapat begitu banyak di dalam Kepulauan Maluku ataupun di tanah air Malaysia, tumbuh berbagai daerah yang sering digunakan dalam masakan dapur kita yang dikatakan belimbing wuluh, begitu masyhur ratusan tahun. Manfaat belimbing wuluh di antaranya ialah mengatur kadar gula ataupun blood sugar level, membantu mengatasi masalah hipertensi. Yang ketiga, mampu mengobati bawasir, insya-Allah, menyembuhkan batuk-batuk basah, menjaga kesihatan tulang agar sentiasa kuat bagi mereka yang mengalami arthritis, mempercepatkan penyembuhan luka, dan yang ketujuh, menjaga kesihatan jantung dan saluran arteri pembuluh darah, insya-Allah. Dan inilah yang mana kita lihat, Masya Allah, buah belimbing wuluh yang begitu kaya ketika kita tinggal di kampung dahulu. Sekian, pada zaman akhir ini agak sukar untuk kita dapatkan belimbing wuluh, yang mana ia menjaga kesihatan tulang, mencepatkan penyembuhan luka-luka. Kita teringat di zaman kampung dulu apabila kita jatuh bermain, apabila luka kaki tangan, maka datuk nenek kita suruh kita hancurkan belimbing wuluh ni dan disapu pada luka, tak beberapa lama ia kering. Menjaga kesihatan jantung dan pembuluh darah, insya-Allah. Inilah di antara berbagai macam manfaat, 7 jenis manfaat. Di antaranya adalah menurunkan tekanan darah dan begitu juga menjaga tulang kita, dan begitu juga belimbing wuluh mengandungi kalium yang cukup tinggi. Selain buah belimbing yang manis, kita juga mengenali istilah belimbing wuluh yang biasa digunakan untuk bumbu masakan kita. Sayang sekali manfaat belimbing wuluh ini masih jarang-jarang diketahui oleh golongan muda. Manfaat si kecil belimbing wuluh ini yang berwarna hijau yang begitu cantik, antara lain mampu mengatasi blood sugar level kita ataupun bagi mereka penderita diabetes. Mampu melancarkan sistem pencernaan, dapat mencegah penyakit bara insya-Allah, serta mampu
mengobati jerawat dan kulit yang berminyak apabila kita blend dan hancurkan dan letak satu sudu kecil minyak zaitun dan kita letakkan di malam hari dan di pagi harinya kita cucinya. Insya-Allah setelah diamalkan selama 7 hari, kita lihat kulit kita akan kencang kembali dan tegang dan cantik. Begitu juga kita lihat seterusnya belimbing wuluh. Menurut kajian, terdapat dalam buku 202 manfaat jus buah-buahan sayur-sayuran. Di antaranya adalah belimbing wuluh mengandungi provitamin A, vitamin B, vitamin C, serta zat besi, kalsium, fosfor, dan potasium. Begitu juga buku tanam-tanaman obat keluarga karya Fauziah. Belimbing wuluh mengandungi cukup banyak zat aktif seperti saponin, tannin, prosida, asam format, glukos, kalsium oksalat dan sulfur. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, Masya Allah, kandungan belimbing wuluh banyak dimanfaatkan sebagai obat herba yang diamalkan oleh orang-orang Cina, orang India dan masyarakat Melayu kita. Buah belimbing wuluh memang masam, tetapi di sebalik keasamannya terdapat segudang manfaat baik untuk kesihatan, lebih-lebih lagi mereka yang mengalami tekanan darah tinggi. Dan ini adalah rujukan yang boleh kita rujuk artikel yang dikatakan kontan.com.id. Dan begitu juga kesihatan kontan dan 7 manfaat belimbing wuluh untuk kesihatan. Antaranya daripada editor Tri Sulisto Tiowati sebagai reporter yang membuat kajian tentang manfaat belimbing wuluh. Maka mudah-mudahan insya-Allah kita dapat usahakan dan mencari belimbing wuluh ataupun kita boleh tanam di sekitar pekarangan rumah kita agar kita dapat mengambil manfaat bila-bila masa, selain daripada kita menjadikan ia sebagai sambal, sambal belacan, sambal hijau dan sebagainya. Ia juga banyak manfaat belimbing wuluh yang mana dapat mencegah penyakit jantung. Kalau kita amalkan secara rutin, mencegah serangan kerosakan hati dan strok. Dan begitu juga dapat mencegah penyakit barah insya-Allah. Dan begitu juga dijadikan sebagai diet alami. Dapat bantu mencegah kolesterol tinggi dan yang boleh menyerang tubuh badan kita dan punca daripada serangan jantung. Dan ia dapat mencegah tekanan darah tinggi dan ia juga memiliki antioksidan yang dapat mencegah, dapat membantu menjaga sistem kekebalan tubuh badan kita insya-Allah. Maka itulah Allah sebut fiha fakihatun wa nakhlu zatul akmam. Allah mengatakan bahawa Allah taburkan di atas muka bumi ini berbagai-bagai macam jenis buah-buahan, sayur-sayuran, semuanya untuk manfaat kita manusia yang hidup di atas muka bumi insya-Allah. Maka marilah sama-sama kita mengamalkan untuk sentiasa menjaga kesihatan kita dan diet, dan begitu juga meletakkan belimbing di dalam menu harian kita insya-Allah sebelum kita makan makanan yang berat seperti daging merah ataupun protein yang tinggi. Wallahu a'lam bisawab, sehingga bertemu sekali lagi pada episod yang akan datang. Marilah sama-sama kita akhiri dengan doa-doa perlindungan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina